Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim mengingatkan semua parti politik agar tidak ekstrim dalam memberikan pandangan tentang isu agama dan perkauman. Baginda bertitah demikian selepas menerima menghadap pimpinan kanan daripada UMNO dan DAP di Istana Negara. Terdahulu, Sultan Ibrahim menerima menghadap Timbalan Presiden UMNO Muhammad Hassan dan Timbalan Setiausaha Agong DAP Liu Chin Tong. Turut hadir Ketua Pemuda UMNO Dr. Akmal Saleh dan Pengerusi UMNO Melaka Abdul Rauf Yusof. Sesi tersebut tertumpu kepada perkembangan semasa berkaitan isu-isu sensitiviti agama dan kaum. Sultan Ibrahim bertitah kejadian baru-baru ini patut membuka mata semua pihak bahawa semua lapisan rakyat mempunyai tanggungjawab menjaga perpaduan negara.